Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah ya Allah, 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 Allah, ya Allah, Allah, ya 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 Allah, ila hadratin nabiyina Mustafa Allahu ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah. Bismillah, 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 Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim,
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim wal akhir. Bismillahirrahmanirrahim wal batin. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul azim. Bismillahi syafi. Bismillahi muafi. Bismillahi kafi. Bismillahi muafi. Bismillahi hasbi. Bismillahi abadan abada. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه ما في الأرض من ذا الذي يشفع إلا بإذنه ولا يحيطون بشيء من علمه. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah kumpulkan kita pada hari ini. Sepatutnya tiap hari ada majlis ilmu Salatul Khusyuk. Jadi mutu solat kita akan bertambah, meningkat ke arah kebaikan. Meningkatnya mutu solat itu berubahnya mutu solat kita, meningkat keakraban pada Allah. Bertambah dekat kita pada Allah, bertambah rahmat, bertambah kasih sayang, bertambah kita dekat pada Allah yang maha mencintai, maha menyayangi, maha mengasihi orang mukmin, maha menanti. Itu satu sifat Allah, maha menanti waktu solat. Allah menanti kita. Allah. Jadi apa yang kita lakukan ini adalah sunnah para anbiyaul mursalin aulia Allah. Sentiasa bergerak, tak duduk di rumah, sentiasa bergerak. Kerana dalam gerakan tu ada barakah, tarki barki. Bergerak tu membawa barakat, pembukaan rezeki, pembukaan iman. Diturunkan bila kita bergerak menyebarkan iman, pembukaan iman, banyak rahmat Allah beri, banyak rezeki Allah beri, banyak pembukaan Allah beri, banyak keguguran, keburukan Allah akan beri apabila kita mengikuti ahli la ilaha illallah, ahli iman. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa munjina wa hadina wa mustafana wa habibina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita sangat bertuah kita berada di dalam majlis ilmu Salatul Khusyuk. Ilmu Salatul Khusyuk hari ini kita nak bukakan majlis ilmu Salatul Khusyuk tentang 3S. 3S artinya sifat solat siddiqin. Dulu kita pernah buka solat sifatnya orang salihin. Kali ini kita terus pergi ke Salatul Khusyuk cara siddiqin, para orang-orang yang benar, para sadiq, anbiyaul mursalin siddiqin, para siddiqin yang benar. Apa yang menjadikan mereka orang yang benar, kita akan kaji selidik. Dan hebatnya kita dulu buka sedikit sahaja pasal ilmu Salatul Khusyuk tentang salihin. Lepas tu syuhada mungkin sedikit. Tapi hari ini saya terus nak bawa kita ke atas gunung, bukit, buka terus Salatul sedikit. Ini satu kehebatan ilmu Allah. Ilmu lain you kena belajar daripada kindergarten, taska, tadika, rendah, menengah, akademi, institut, universiti, PhD. Ilmu Allah tidak. Hari ini baru kita terima Islam, duduk dengan Nabi saat ni kita dah boleh jadi warzatul anbiya. Allah. Sebab pada saat tu Nabi sedang menurunkan ilmu warzatul anbiya. Kita dengar, kita tertarik, kita ikut, kita yakin, kita digolongkan golongan. Allah golongkan kita bersama warzatul anbiya. Solihin pun tak jadi lagi, syuhada pun tak jadi lagi, siddiqin tak jadi lagi, terus jadi warzatul anbiya. Sayyidina Abu Bakar Siddiq warzatul anbiya. So baik-baik selepas Nabi, kalau ada seorang yang paling tertinggi iman, kedudukan, statusnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ini ilmu Allah. Siapa datang tertarik, suka, nak,
sampai mati. Now cari. Dia terus, solihin pun tak jadi lagi. Dalam proses tu dia akan jadi solihin. Dia akan jadi syuhada. Dia akan jadi siddiq. Dia telah Allah pilih kalau dia mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga mempraktikkan ilmu. Sekarang hari ini kita nak bukakan ilmu sedikit. Solihin pun belum. Syuhada pun belum secara penuhnya. Ini hebatnya ilmu Allah. Siapa saja belajar, siapa menginginkan, Allah akan jadikan. Jadi hari ini apakah sifat solat para siddiqin? Apa sifat solat mereka sehingga kalau kita belajar ilmunya, walaupun sedikit kita amalkan, Allah tulis solatnya solat siddiqin. Allahu Akbar. Solatnya orang siddiqin. Jadi di dalam banyak tingkatan para siddiqin, tingkatan-tingkatan, tahap-tahap, makam-makam para siddiqin yang ilmunya telah Nabi ajar kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq secara mutlak, secara penuh. Hari ini kita nak belajar sedikit. Dalam salah satu konteks modul untuk menjadikan solat kita solat siddiqin, Allah yang membenarkan solatmu solat siddiqin kerana engkau berilmu, walaupun sedikit engkau beramal. Allah terima solat kita sebagai solat orang-orang yang benar. Ulaika humus shadiqun. Jadi apa dia para siddiqin, apa amalan mereka? Nabi pun para siddiqin. Anbiyaul mursalin para siddiq. Ulaika humus shadiqun. Allah yang iktiraf mereka. Jadi mereka kena jadi salihin. Al-Idrisu wa Sulaimanu wa Isa wa Ismail wa Yakub kullun minas salihin. Nabi-nabi pun salihin, nabi-nabi pun syuhada, nabi-nabi pun siddiqin. Anbiyaul mursalin, semua sifat ada dalam diri mereka. Jadi kita pula hari ini nak belajar sifat solat. Begitu hebat. Begitu hebat. Jadi kita dapat ilmu ni, kita amal. Para siddiqin sebelum solat, belum angkat tangan takbiratul ihram, mereka menangis. Dia kata, ya Allah, saya zalim ya Allah. Saya zalim. Dia mengaku depan Allah sebelum dia mengerjakan solat ibadat. Dia mengaku, Allah, saya zalim. Kenapa saya? Bukannya dia kata dirinya tu zalim, nafsnya tu zalim. Dan dia mengenal nafs itu zalim. Allah, saya zalim ya Allah. Saya zalim, saya sungguh zalim. Begitu banyak syirik saya lakukan depanmu. Saya datang nak gugurkan syirik, nak sucikan syirik. Bila aku berdepan dengan Maha Suci, diriku akan tersuci dari segala kotoran syirik. Bila aku bersama Nabi dalam diriku, akan dengan insan yang suci, akan tergugurnya syirik-syirik. Ya Allah, saya zalim ya Allah. Kedua, ya Allah, saya ghafilun. Saya lalai. Soal dunia saya tak lalai. Soal solatmu saya lalai. Dalam solat saya lalai. Luar solat saya lalai. Sesudah solat saya lalai. Mengaku depan Allah. Mengaku sebenar-benar pengakuan dan kenal benar. Allah ni suka bila hamba-Nya datang. Apa erti kita apa nama ni, you hang your head dalam bahasa Melayu, you lipat, hang apa, gantung, kita gantung kepala kita tahu macam ni, ruku tu gantung. Allah dalam rasa malu, rasa segar, rasa malu, gantung kerana kesalahan. Allah, saya lalai ya Allah, saya lalai, tak cukup ingatanku kepadamu. Saya zalim ya Allah, saya lalai ya Allah. Zalim tu kita dah tahu. Dulu zalim, mana ada saya zalim. Dah belajar ilmu syirik, ilmu tentang syirik dalam setiap keadaan dalam hidup. Saya zalim ya Allah, tak cukup ya Allah. Saya cukup, saya gugurkan kezaliman. Mengaku depan Allah. Sebelum solat. Dalam solat bila nak diamalkan, itu fasah kedua. Kita masuk nanti. Tapi kalau sedar, alhamdulillah, dalam qiyam dia sedar, waktu dia gantung kepala dia, dia sedar, waktu dia pergi jatuhkan marwah dia, marwah muka kepala ni tempat simpannya segala marwah,
kehebatan. Itu yang dia pergi jatuhkan di atas muka bumi, yang di tempat dipijak oleh manusia. Situlah kita jatuhkan muka kita kerana penuh rasa malu. Allah, saya malu ya Allah. Saya malu ya Allah. Saya ghafil. Saya fasik. Kenapa saya boleh jadi fasik? Sebab setiap waktu, setiap ibadat kita sentiasa didatangi oleh syaitan. Saya mujrim ya Allah, sentiasa diganggu oleh iblis. Saya belum lagi cukup cari ilmu pengajian untuk menjauhkan iblis dan syaitan. Saya tak kenal lagi auzubillahi billah. Bersama billah tu saya belum kenal. Macam mana aku nak bersama Allah? Jadi syaitan itu akan lepaskan dirinya daripadaku. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Macam mana ya Allah? Saya fasik. Saya fasik. Mengaku depan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya fasik ya Allah. Saya mujrim ya Allah. Saya mubtilun ya Allah. Saya fasad. Membuat fasad. Kerja saya fasad. Kenapa? Saya tidak memperbetulkan iman saya kepadamu. Jadi saya orang yang membuat fasad. Mengaku diri kita depan Allah. Sangat Allah suka. Kita latih perkara ini. 1 waktu, 2 waktu, 3 waktu. Kalau you tak menangis depan Allah, makna hati kita belum lembut. Kita belum faham apa yang sedang kita ucapkan. Para Nabi bukan cakap saya zalim. Allah, wali-wali Allah, para Nabi, para Rasul, Anbiyaul Mursalin bukan cakap saya zalim, saya pelupa, saya lalai, saya fasik. Wallah, mereka kata kami maha zalim ya Allah, maha zalim. Engkau maha baik, kami maha zalim. Engkau maha memperingat, Engkau maha mengingati diriku, kami maha lalai ya Allah. Engkau maha mukmin, kami maha kafir ya Allah. Mengaku depan Allah. Inilah solat, satu bahagian daripada solat orang siddiqin. Preparation tu sangat penting. Bila kita jumpa bos kita, ada 2, katalah ada 2 orang. Seorang ni bos dia panggil, mari sini. Ya, ada apa bos? Ada apa? Bandingkan dengan seorang bos dia panggil, tuan dia panggil. Ya tuan, dia tunduk dengan penuh tawaduk. Orang yang tawaduk ini, yang mengaku walaupun dia tidak bersalah, baru dipanggil. Inilah yang akan disayangi oleh tuannya lebih daripada yang kedua ni. Jadi inilah salah sedikit sifat para siddiqin yang perlu kita tanam dalam amalan. Sebelum solat, ya Allah, saya zalim. Saya zalim, ya Allah. Saya zalim. Saya maha. Kalau nak sebut, kalau kita tidak sebut berjuta-juta kali, kita jangan sebut maha zalim. Maha tu dah banyak dikenal dirinya tu zalim. Amarahnya tu zalim. Kita tak buat amarah, kita tak mencuri, kita tidak berzina, kita tidak melakukan sifat-sifat amarah buruk. Tapi amarah dalam diri itu ada. Berzina dengan mata, berzina dengan telinga. Semua amarah dalam batin itu ada lagi. Itu tidak akan tertanggal selagi kita tidak lupa pada Allah. Bila kita dah sentiasa mengingati pada Allah, amarah dalam batin tu akan dah tidak ada. Tidak ada. Ya. Jadi mengaku sebelum kata maha zalim. Tapi kalau dah yakin, Allah, saya ambil berkat guru, saya nak amalkan ni, saya maha zalim, memang maha zalim ya Allah. Ya Allah, ya Allah, saya maha zalim, saya tak mau mencirikanmu. Ikrar kepada Allah. Jadi perkara ini juga akan kita amalkan waktu qiyam. Qiyam tu macam mana syirik itu, kezaliman itu gugur waktu qiyam. Kena belajar ilmunya. Dalam rukuk, daripada qiyam, rukuk. Bila berlipatnya badan, kena kepada makam rukuk, kena daripada qiyam, dia terus berlipat badan, kena rukuk, dah syirik dah gugur. Bila syirik dah gugur, baru kita baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azimi.
bila kita dah kenal konsep tu, qiyam bersentuh dengan rukuk, syirik semua gugur. Bila qiyam, i'tidal bertemu dengan sujud, lipatan tu dah gugur, semua syirik dah gugur. Kena yakin. Kena yakin. Tak boleh yakin sebab tak ada ilmu. Bila kita dapat ilmu, kita amal, dia jadi yakin. Ya, memang dalam lipatan qiyam dengan rukuk, syirik dah gugur. Syirik, apa yang syirik gugur dalam qiyam, di antara qiyam dan rukuk? Apa syirik yang gugur? Wajib kita tahu. Ini pembukaan. Oh, ada syirik yang gugur rupanya dari qiyam ke rukuk. Allah, ada syirik yang gugur daripada i'tidal, qiyam terus ke sujud. Ada syirik yang gugur. Menyedari syirik yang gugur dan menggugurkan syirik itu menjadi ringan. Itu menjadi ringan. Itu memudahkan kita, tidak membosankan kita kepada ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu kita kena belajar. Tapi buat setakat ni kita kena tahu bahawa qiyam apabila bersentuh dengan rukuk, ada gugurnya syirik. Di antara gugurnya syirik, apa yang kita lafazkan sebelum solat tadi atau dalam solat, saya zalim ya Allah, saya zalim ya Allah, saya zalim ya Allah. Kita lafazkan tu, dia akan timbul balik. Apa yang kita lafazkan sebagai niat untuk berada di depan Allah, bila kita tersentuh di antara qiyam dengan rukuk, dia muncul balik. Dia tahu di situ ada kezaliman dan ada tunduk patuh, menyerah kerana kesilapan dalam syirik. Itu sebab solat itu tempat menggugurkan syirik. Itu sebab tanpa solat dia orang tu kafir. Orang tidak mengerjakan solat dia kafir kerana dia menyimpan syirik tu, dia tidak menggugurkan syirik. Wah, ini kena tahu. Jadi bila dia sujud, bertemu qiyam di antara sujud, gugurnya syirik. Itu sebab Nabi bersabda, apabila kepala kamu dahi bersentuh dengan sajdah, segala dosa-dosa kecil akan diampunkan. Melainkan dosa besar kena bertaubat. Baru sujud, baru rukuk sujud. Tapi segala dosa-dosa akan Allah ampunkan. Begitu kebaikannya di dalam solat. Sudah Allah ampunkan solat, ampunkan dalam solat, kamu cari rezeki terbuka. Sebab dah diampunkan. Bila dah diampunkan, dia jadi kosong. Rahmat tu turun. Dosa-dosa kita yang menjadi penghalang, pendinding, pelindung tak datang. Jadi hari ini punya ilmu adalah, kesedaran adalah, ya Allah, saya zalim ya Allah. Sama-sama, saya zalim ya Allah. Kami zalim ya Allah. Ini ada di dalam lafaz la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Lagi spesifik, Rabbana innana walamna anfusana. Rabbana, wahai Rabb kami, innana, sesungguhnya innana zalamna, kami telah menzalimi nafs kami. Kami telah menzalimi nafs kami. Innana zalamna anfusana, kami telah menzalimi nafs kami. Bukan satu nafs, banyak nafs kami telah kami menzalimi. Anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna minal, kalau engkau tidak maafkan kami orang-orang yang rugi. Allah, jangan rugikan kami. Minta mengaku depan Allah, saya zalim ya Allah, saya lalai. Ghafilun tu lalai demi lalai. Allah mengingati kita, kita lalai. Allah ingat, maha mengingati kita, kita lalai. Fasik. Segala amalan kita, syaitan datang menumpang. Sehinggalah satu masa tidak lagi dia datang menumpang kita. Mujrim, iblis datang kacau kita. Fasik. Nafs datang kacau. Fasad saja. Tak ada apa yang, selagi iman tu tidak datang mengalir, selama itu kita dalam fasad. Kita dalam fasad dan kekufuran. Jadi ini salah satu sifatnya. Begitu Allah baik. Allah nak bagi kita, walaupun dalam sejuta waktu atau ratusan ribu waktu kita solat dalam hidup kita, walau ada satu rakaat siddiq, Allah terima. Allah terima satu tu. Kerana satu tu dah cukup di sisi Allah. Allah tahu
Kan kita latih, ini semua latihan. Sampailah Allah terima satu rakaat. Allah terima satu waktu. Allah terima 3 waktu. Allah terima 5 waktu. Allah terima segala-galanya. Para siddiq, solat para siddiqin tidak akan ditolak kerana solat mereka benar. Mereka telah kenapa dia jadi siddiq? Kerana dia membenarkan tentang dirinya. Saya memang zalim. Saya memang zalim. Saya mengaku. Saya mengaku depanmu. Saya zalim. Itu sebab saya datang solat ni untuk mengaku kezaliman diriku, ya Allah. Mengaku. Saya mengaku. Saya lalai. Soal kerja, soal dunia. Asyik berjam-jam saya boleh duduk bercakap, bersembang, kerja. Tapi solat 5 minit untukmu, ya Allah. Memang saya lalai. Mengaku depan Allah cukup gembira. Allah tahu kita ni, ibadat kita ni tidak sempurna kerana banyak gangguan. Allah Maha mengetahui. Banyak gangguan. Lagi-lagi di akhir zaman ni. Banyak gangguan. Jadi pengajaran yang besar pada hari ini untuk menjadikan solat kita solat sifat para siddiqin adalah untuk mengaku depan Allah. Pengakuan itu di sisi Allah atau batu nadamah, menyedar, menyesal, mengenal, mengaku di sisi Allah, itu taubat sepenuhnya. Taubah. Allah memberi gelaran, aku mencintai orang yang sentiasa bertaubat dan mencucikan diri mereka kepadaku. Innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah mencintai orang yang sentiasa bertaubat. Allah mencintai. Allah tak pernah kata di mana-mana, aku mencintai orang yang solat. Tapi aku mencintai orang yang bertaubat. Aku mencintai orang yang mensucikan diri. 2 sifat ni ada dalam solat. Kerana itu solat kita dicintai. Dia menjadi orang yang solatnya dicintai oleh Allah. Tengok, amalan mudah tapi susah nak praktikkan selama 40 waktu. Selama 40 waktu. 5 kali 8. 8 hari je. Habis tu nak kekalkan kepada 40 hari. Sini kita patah. Sini kita tidak istiqamah. Jadi mulai hari ini wajibkan diri. Saya tak akan angkat takbiratul ihram selagi saya tak mengaku depan Allah. Ini pengakuan. Ini datang ke mahkamah Allah untuk mengaku siapa diriku. Membenarkan siapa diri nafni di sisi Allah. Aku bongkar engkau siapa engkau. Aku mengaku depan Allah. Allah suka. Itulah la ilaha illa anta subhanaka inni, sesungguhnya kuntu minadh zalimin. Aku ni zalim, ya Allah. Segala yang Syekh sebut ni ada dalam Quran dan hadis. Tidak ada apa pun ajaran kita luar daripada Quran dan hadis. Semua dalam Quran dan hadis. Amalan dia, teknik dia, nikmat dia, rasa dia. So mengaku. Rasa malu datang berdiri depan Allah Subhanahu wa taala dalam kezaliman, dalam ghaflah, dalam fasik. Nanti kita belajar satu-satu ni. Kezaliman, ghaflah kita tahu, kefasikan, bagaimana berlaku kefasikan dalam qiyam, kefasikan di dalam rukuk, fasik dalam sujud. Bagaimana berlaku mujrimun. Orang yang sentiasa berdosa je. Berdosa kerana suka bersama iblis. Sentiasa mahu bersama iblis. Sentiasa dia bersama iblis. Dia tak nak bersama Allah. Itu fusuk. Batil. Sentiasa bercakap-cakap batil. Sentiasa negativiti. Sentiasa tak nak dengan hak. Bila kita tak nak dengan Allah yang maha, kita dalam kebatilan. Jadi ini sifat-sifatnya kita akan belajar untuk memantapkan pengakuan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So, amin ya rabbal alamin. Semoga Allah rahmati kita. Amin. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika,
salawatullah alaika ya Allah ya Muhammad ya Abu Bakar Siddiq ya Umar Utsman ya Ali Fatimah binti Rasuli Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya rahmatan lil alamin assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya khaira khalqillah assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya nabi Allah assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya khatamul anbiya'i wal mursalin assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya nurallah assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah ya Rasulallah Habiballah ya Rasulallah Habiballah ya Rasulallah Habiballah Rasulallah Habiballah ya Rasulallah